Mana bas saya ni? Oh, dah nak sampai dah ni, kejap lagi. Kita tunggu kejaplah sikit. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awak tunggu siapa? Saya tunggu bas nak balik rumah. Oh, okey, jom ikut saya. Oh, jom. Baiklah. Sudah. Sudah. TV KPM. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Ha, apa khabar murid-murid di rumah? Saya harap semuanya sihat, sihat belaka. Anda sedang menonton Didik TV KPM dalam slot tahap 1. Dan hari ini kita ada mata pelajaran yang begitu menarik. Tentunya ialah untuk pendidikan khas. Ya. Sangat menarik. Ya. Bahasa isyarat komunikasi. Ha, macam-macam kita nak belajar sama-sama ni. Tetapi sebelum tu, kalau kita nak tahu siapa guru yang akan ajar kita hari ini, jom sama-sama kita tonton profil beliau. Baiklah, kita sudah pun tonton siapakah tenaga pengajar kita hari ini. Tetapi sebelum saya perkenalkan guru kita itu, kita juga ada juru bahasa iaitu Cikgu Syida. Apa khabar Cikgu Syida? Sihat Cikgu Syida di sana ya? Baiklah, begitu bersemangat Cikgu Syida kita hari ini. Dan tentunya tenaga pengajar kita hari ini ialah Cikgu Nur Hisham. Dan Cikgu Nur Hisham mempunyai masalah pendengaran, tetapi beliau mampu membaca dan boleh memahami daripada pergerakan bibir. Ya. Assalamualaikum Cikgu Nur Hisham. Salam. Cikgu Nur Hisham, apa khabar hari ini? Sihat? Alhamdulillah, sihat saja. Sihat ya. Cikgu, apa yang sama-sama kita ingin belajar? Sebelum kita belajar tajuk hari ini, kita akan membuat senaman jari. Baik, kita mula. Boleh, cikgu? Satu. Satu. Dua. Dua. Tiga. Tiga. Empat. Empat. Lima. Lima. Enam. Enam. Tujuh. Lapan. Lapan. Dan sini. Genggam pula. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Baik. Boleh kita mula dengan pembelajaran kita hari ini, cikgu? Okey. Kita tajuk pelajar hari ini tu tentang pengangkutan. Dan jom, mari saya tunjukkan satu gambar. Jom, cikgu. Kita tengok mengenai pengangkutan. Lori. Gambar pertama. Gambar pertama. Lori. Aduh, tunjuk isyarat lori. Lori, lori. Isyarat okay. Lori, kita buat huruf sudah. L. L, lori. Dan lori. Boleh kita eja lori ya? L, L, O, O, A, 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 I. Lori, lori. Baik, yang seterusnya cikgu? Dan seterusnya, kita akan pergi gambar kedua. Baik, kita tengok gambar kedua pula. Ha, tadi kita tengok lori, sekarang kereta. Kereta. Syarat ini K. K. Kereta. Kereta. K. Kereta. Satu. Ejaan dia. Ejaan dia. K. K. I. I. A. A. I. T. T. A. A. Kereta. Kereta. Bagus ya? Bagus. Boleh cikgu ya. Murid-murid di rumah kita belajar eja sama-sama ya. Baik, seterusnya cikgu, apa yang ada lagi? Dan terus gambar ketiga. Gambar ketiga. Basikal. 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 Ejaannya B. B. A. A. S. S. I. I. K. K. A. L.
BSL. Basikal. Basikal. Mengayuh. Ha, seperti kita mengayuh basikal, ya. Baik. Okay. Dan seterusnya, kita akan bergambar. Motosikal. Motosikal. Tangan ni. Pulas motosikal. Pulas. Motosikal. Pulas motosikal. Problem. Ejaan dia. M. M. O. O. T. T. O. O. S. S. I. I. K. K. A. A. L. L. Ha. Motosikal. Motosikal. Baik. Seterusnya apa lagi, cikgu? Dan seterusnya kita akan pergi gambar. Ya, itu gambar ni. Bas. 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 Ejaan jari. Ejaan jari. B. B. A. A. S. S. Bas. Bas. Ah, ada satu lagi, cikgu. Satu lagi gambar. Kan? Tabar dulu. Tu. kita tengok. Oh, ini menarik. Gambar akhir kali. Tampan. Sampan. Tampan. Di tangan tapak. Tapak tangan. Sudah tengi. Atas sini. Sampan. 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 Ejaan jadi ya. S. S. A. A. M. M. P. P. A. A. N. N. Sampan. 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 Okey. Baik, menarik. Saya rasa cikgu kita akan uji kita selepas ini. Kalau kita ulang balik semula, cikgu. Dan saya akan tanya apa yang kita belajar tadi. Boleh. Murid-murid di rumah, kita sama-sama ingat apa yang cikgu Nur Hisham ajar tadi. Kita akan buat balik mengeja. Kita tunjuk bahasa isyarat. Jadi, gambar apa? Boleh tanya? Boleh sebut? Yang ini saya rasa lori. Cuba ejaan jari. Ejaan jari. Ejaan dia L O R I. Lori. Betul. Betul. Bagus. Terima kasih, cikgu. Dan gambar seterusnya. Seterusnya. Apa? Gambar. Ini K, cikgu. K. Kereta. Ya? Yeah? Boleh ejaan. Boleh ejaan. Saya akan ejaan. Cuba. Ha, cuba. Saya rasa ini K. Maaf. Seperti ini. K. E. R. E. T. Dan A. Ha. Kereta. Betul-betul. Betul. Bagus. Terima kasih, cikgu. Dan gambar. Boleh? Ini saya tahu, basikal kita kena ingat mengayuh. Mengayuh basikal. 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 Boleh beri ejaan? Saya akan cuba, cikgu. Harap saya dapat betul ni. B. Maaf. B. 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 A. S. I. Saya rasa K. K seperti ini. A. L. Betul ke, cikgu? Betul. Basikal. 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 Kita tengok yang seterusnya pula. Dan kita terus gambar. Boleh, cikgu? Motosikal. Kita pulas. Kita pulas. Ya? Motosikal pulas. Ejaan dia. Ejaannya. Saya akan cuba. Baik. Saya rasa M seperti ini. Oh, M. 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 O. O. T. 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 O. S. S. I. K. A. L. Motosikal. Motosikal. Betul. Betul juga. Bagus. Gambar seterusnya pula. Ini boleh tak? Gambar. Bas. B. B. Bas. Baiklah, ini B. Bas. Ejaan jadi. Ejaan dia. Saya rasa B. B. A. S. Yeah. Betul ke, cikgu? Betul. Betul. Okay. Baik, kita, saya rasa saya ada satu lagi. Satu lagi. Satu lagi. Ini sampan. Sampan ada air.
huruf S. Dapat, kita letak di atas air. Lepas tu kita bergerak ke hadapan, cikgu. Seperti itu, sampan. Ejaan dia. Ejaannya S. A. M masuk di dalam sini. M. B. A. N. Seperti ini, cikgu. N. Sampan. Betul, cikgu. Baiklah. Ini saya rasa sangat menarik. Saya pasti murid-murid di rumah juga sedang belajar sama-sama dan cuba belajar bahasa isyarat ini. Banyak lagi yang Cikgu Nur Hisham akan ajar dalam topik pengangkutan ini. Pastikan anda jangan ke mana-mana. Kita akan berehat sebentar saja. Kejap lagi kita akan kembali. TV KPM. Kembali bersama kami di Didik TV KPM. Kita sekarang dalam slot tahap 1 dan mata pelajaran yang sama-sama kita sedang belajar ialah pendidikan khas bahasa isyarat komunikasi untuk tahun 1. Hari ini topiknya mengenai pengangkutan dan bersama saya ialah Cikgu Nur Hisham. Cikgu Nur Hisham mempunyai masalah pendengaran tetapi beliau mampu membaca pergerakan bibir, ya. Baik, Cikgu Nur Hisham. Dalam segmen ini, apa lagi yang kita nak belajar? Okay, sekarang kita akan teruskan tajuk tentang frasa. Frasa. Baik, kita tengok apa frasa yang ada hari ini, ya. Silakan, cikgu. Okay, itu. Motosikal besar. Motosikal besar. Motosikal besar. Besar. Macam mana tu? Motosikal suka tak motosikal besar? Suka, cikgu. Okay. Besar pun motosikal yang besar saya rasa lebih mudah untuk kita bawa. Baik, seterusnya cikgu. Okey, kita akan teruskan frasa yang lain. Silakan cikgu. Tu kereta biru. Kereta biru. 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 Kereta biru. Baik. Okay, dan teruskan ke frasa lain. Frasa yang ketiga pula. Lori panjang. Lori panjang. Panjang. Baik. Panjang lori tu. Betul, eh? Boleh, cikgu. Betul, eh? Lori panjang. Baik. Seterusnya, frasa lain. Frasa yang keempat pula. Sampan kayu. Boleh, cikgu. Saya rasa murid-murid di rumah juga kena ingat. Seterusnya. Kita ada empat saja frasa, cikgu. Eh? Sekarang cikgu nak uji minda saya pula. Saya faham ke tak? Baik. Dan kalau kita ulang balik cikgu tadi? Saya mau tanya awak. Ya. Boleh ingat lagi apa kita belajar tadi tentang frasa? Ada empat frasa. Yang pertama kita ada tunjuk. Okey. Cikgu nak tunjuk gambar dulu. Baik, kita tengok balik. Kita tengok balik, ya. Apakah gambar tersebut frasa tadi? Betul. Tapi saya rasa saya ingat ada empat tadi, ya. Yang pertama tadi kalau saya boleh ingat ialah motosikal besar. Motosikal kita pulas. Seperti cikgu cakap tadi, pulas motosikal besar. Ya, motosikal besar. Betul, cikgu? Betul. Yang kedua. Kedua. Kita ada kereta. Cikgu, kereta
biru ialah huruf B, kita pusing. Biru. Maka ini ialah kereta biru. Biru. Ya, cikgu? Kereta biru. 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 Right. Biru. Biru. Betul, cikgu. Ya? Kita. Yang ketiga. Tiga, yang ketiga. Yang ketiga kita ada, saya ingat lori yang panjang. Lori. Lori. Lori panjang. Ya, cikgu? Betul. Ya, sama-sama kita buat dia. Lori panjang. Ha, murid-murid di rumah mesti dah boleh faham dah ni, dah boleh ingat dah. Yang keempat. Yang keempat, cikgu. Sampan kayu. Sampan. Ingat ya, sampan kayu. Kayu. Betul, cikgu? Betul. Sampan kayu. Ha, ada empat frasa di sini yang saya rasa kita semua boleh sama-sama ingat. Boleh juga kita praktikkan bahasa isyaratnya. Motosikal, motosikal besar. Kita ada kereta biru, lori panjang dan yang satu lagi, sampan kayu. Menarik betul pengajaran Cikgu Nur Hisham hari ini. Tetapi kita akan berehat sebentar sekarang. Banyak lagi Cikgu Nur Hisham nak uji kita ni. Pastikan anda jangan ke mana-mana. Terus bersama kami di DirecTV KPM. KPM. Kembali bersama kami di Didik TV KPM. Kita sekarang dalam slot tahap 1 sama-sama sedang belajar mata pelajaran pendidikan khas. Topiknya bahasa isyarat komunikasi untuk tahun 1. Bersama saya, Cikgu Nur Hisham. Cikgu Nur Hisham mempunyai masalah pendengaran tetapi beliau mampu membaca pergerakan bibir. Ya. Baiklah, Cikgu Nur Hisham, dalam topik pengangkutan, apa lagi yang kita nak belajar? Okey, baiklah. Kita akan teruskan dengan sambung pelajaran hari ini dengan menyusun gambar. Menyusun gambar? Ha, cuci lah. Baiklah. Cuci. Saya ambil satu. Saya akan ambil satu. Kan gambar. Tinggalkan tampal pada sini. Gambar. Tampal di sini. Tampal. Oh, banyak ni saya rasa gambar nak tampal. Tampal gambar. Gambar pula. Tampal sini. Tampal eh. Baik, saya akan tengok dahulu. Ha, saya boleh agak ni. Yang mana? Oh, baik. Saya rasa saya boleh agak dah. Baiklah, saya rasa ini di bahagian atas sebelah kiri. Oh, di kanan. Maaf. Kanan di sini. Di sini. Oh, kena masuk ikut. Kena kemas, ya. Baik, di sana. Murid-murid di rumah, agaknya apa gambar yang kita ada ni? Saya nampak seperti ada seorang perempuan sudah pakai topi keselamatan ni. Sini, cikgu. Baik, kita tengok. Ha, ni ada kanak-kanak perempuan di sini. Comel matahari di sini. Baik, ha. Ni seperti seorang kanak-kanak lelaki pula. Tengah buat apa ni agaknya? Saya akan cuba tampal di sini. Kena kemas-kemas. Kerja kita kena kemas. Ah, dah boleh agak dah. Saya pasti murid-murid di rumah dah boleh teka dah gambar apa ni, ya. Ha, ada dua orang sedang melakukan sesuatu. Apakah yang sedang mereka lakukan ini? Betul, cikgu? Betul gambar? Betul. Boleh saya tanya? Boleh. Gambar apa ni? Saya rasa ada dua orang sedang naik basikal. Ya, cikgu? Betul. Ya. Betul. Murid-murid di rumah pun boleh teka ni. Terima kasih, cikgu. Baik. Apa lagi yang kita ada selepas ini, cikgu? Ha. Nak jadi, kena ingat lagi? Ha. Kenderaan, lori dan semua. Kita akan teruskan dengan saya mau tanya apa yang awak belajar tadi. Boleh. Saya akan cuba ingat. Kita ada belajar 6 kenderaan. Ini adalah lori. Betul. Betul, cikgu. Murid-murid di rumah sama-sama kita buat lori. Ya? Lori. Seterusnya, ini kena pulas. Ini adalah motosikal. Motosikal. Betul. Ha, betul. Cikgu cakap. Ha, ada lagi ni, murid-murid di rumah. Cuba ingat. Ini. Saya ini adalah
Huruf B, bas. Bas. Ya, mula-mula di rumah kita cuba bas seperti ini. Apa ini? Warna bas apa? Saya rasa ini warna merah jambu, cikgu. Merah jambu, saya pasti semua tahu ini adalah bas yang berwarna merah jambu. Betul, cikgu? Betul. Kita boleh ingat dah, dah ada tiga dah. Ada tiga lagi ni. Tengok seterusnya. Gambar. Oh, gambar. Ini, tak apa. Itu saya tahu, itu lori juga gambar, kan, murid-murid? Ini adalah K, kereta. Betul. Kereta. Kereta apa? Oh, ini saya rasa kereta yang agak laju ni, cikgu. Kan? Berwarna jingga. Kereta berwarna jingga. Betul, cikgu? Baik. Boleh. Boleh. Eja kereta. Eja. Eja. Kita akan cuba eja kereta, ya. K. Maaf. K. I. R. I. T. T. A. Betul, cikgu? Baik. Boleh-boleh kena ingat juga tu. Banyak ejaan kita hari ini. Ada lagi tau. Gambar. Terakhir. Ini adalah... Apa? Boleh. Boleh ingat? Sampan. Ada isyarat, ya? Isyarat untuk sampan air huruf S. S. Bergerak ke hadapan. Ini sampan. Ya? Baik. Betul. Menarik, cikgu. Terima kasih. Terima kasih, cikgu. Dua kali... Perlu uji ejaan dia macam mana? Ejaan jari. Ejaan sampan. Saya rasa ini adalah S, A, M, P, A dan N. Betul. Betul. Baiklah. Itu adalah sampan, ya. Bergerak di atas air. Baik, cikgu. Saya rasa sudah banyak dah kita belajar hari ini sama-sama. Boleh kita dapatkan rumusan, cikgu? Kesimpulan kita hari ini. Pandai isyarat dan media perkataan apa yang telah belajar tadi. Banyak juga. Dan saya akan pulang semula apa yang kita belajar tadi. Boleh? Silakan, cikgu. Boleh? Pertama, kereta. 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 Eja kali? Eja. K. K. I. I. R. R. I. T. A. T. Kereta. A. Jalan. Fata tu kereta tu. Kita belajar tadi. Contoh ada. Kita ada kereta biru. Biru. Tu. Terus. Kita ada pelbagai. Boleh je. Ingat kan? Boleh. Sikit-sikit, cikgu. Kita ada pelbagai. Silakan, cikgu. Minta maaf. Teruskan. Pertalian tadi. Lori. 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 L. L. O. O. R. R. I. Lori. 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 Jadi pasal boleh pasal? Pasalnya ialah lori, lori. Panjang. Panjang. Go. Lori panjang. Baik. Ada lagi kenderaan yang kita belajar tadi sama-sama, cikgu? Kita ada motosikal. Berapa yang kita pelajari? Kendai yang kita pelajari hari ini? Saya ingat ada enam, cikgu. Enam. Ada enam. Kita ada lori. Lori. Kereta. Kereta. Motosikal. Sikal. Basikal. Sikal. Bas. Bas. Dan Bas juga cikgu. Sampan. Betul, cikgu. Betul. Baik. Kita juga ada belajar frasa, cikgu. Frasa lori panjang. Lori panjang. Lagi kita ada kereta biru.
Kita juga ada... Saya sedang cuba ingat lagi. Ha, murid-murid boleh ingat tak di sini? Apa lagi yang kita ada tadi, cikgu? Baik. Saya rasa pasti ada empat kan semuanya. Tapi saya pasti murid-murid di rumah semua boleh ingat ni semua. Dan juga bahasa isyarat tadi. Ya. Cikgu, saya nak tahu juga bagaimana prestasi saya hari ini. Jadi, dari pematian saya, awak pandai mesyuarat dan meja perkataan kenderaan yang kita belajar tadi. Baik, terima kasih cikgu. Terima kasih. Itu dia dan saya pasti murid-murid di rumah juga mendapat prestasi yang sangat terbaik. Dan mesti tertanya-tanya, kita nak jadi murid yang cemerlang. Di manakah kita nak belajar dengan lebih lanjut? Tentunya boleh ke portal Delima Sumberku Pautan yang berada di kaca TV anda sekarang. Dan dengan itu juga, kita ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada guru kita, Cikgu Nur Hisham. Cikgu, terima kasih. Terima kasih cikgu atas segala pembelajaran kita hari ini dan tentunya kepada juru bahasa kita juga cikgu Syida juga terima kasih atas segala isyarat yang telah sama-sama kita perhatikan tadi kita belajar juga dan kepada murid-murid di rumah insya-Allah kita akan jumpa lagi di Didik TV KPM. Nama saya Hanif Sean, teruskan pembelajaran anda, jumpa lagi.